Kebangkitan pada babak kedua perlawanan membolehkan Perak mengekal kejuaraan hat-trick membenam Kedah 2-1 dalam perlawanan akhir bola sepak Sukma Perak 2018 di Stadium Perak malam tadi. Ketua Jurulatih Perak, Chan Wing Hong ketika ditemui, berpuas hati dengan disiplin yang dipamerkan pemainnya dalam usaha mempertahankan ibu segala pingat itu. Because they are ada gelaran, they are comeback king. Because every time they lose, they will come back and win this game. Anyway, congratulations to my player. It's so difficult because as a defending champion, we have to defend this ibu segala emas, bukan senang. Sementara itu, Ketua Jurulatih Kedah Victor anak lelaki Andrek mengakui kealpaan selepas memperoleh gol pertama membawa padah kepada pasukannya. Second half kita comeback, kita start score, tapi kita tak ambil peluang-peluang yang kita cipta, kita create. So kelekaan bila player kita dalam second half nampak kelekaan sikit menyebabkan opponent dah boleh score, and then kita tak settle down, and then kita nampak kemahuan untuk comeback tu a bit sloppy, macam slow down dah.